Kau ambil. Kau. Kita pindah ke lokasi. Tetap di lokasi yang cuman pindah tempat duduknya aja. Semoga di lokasi ini buruannya tetap bersusu. Oke, ikutin terus buruan kami hari ini. Jangan lupa dukungannya, subscribe-nya sana, subscribe. Jangan lupa subscribe. Sinyak lah, bay. Nong kau je tanya ah. Oi, ya. Kau jual nanti. Tak kau dah manjang naik lu. Kau dah manjang suka naik ah. Kau dah tu naik lu. Dirandam. Tentang macam ni, Ton. Tunggu dong manjang men. Ini solak tu dia. Oh, sundik tu mah. Oh, lakang kau je lah. Tu kau je lah. Itu lah tu suruh dia. Lama. Rupok kuah. Mana luar aman di kau sini. Linte tu. Tu abut tadi. Pati nak buat. Badampiang sana kejaran. Kau tak yang bodang. Mau lintis tanoan. Pet rambut. Rambut tu. Oh, itu jalan kan? Itu kau apa rambut? Tu. Kiko pe kau ni. Kopi. Masih depan anak tu. Kalau dibuka. Sinyak lagi yo. Lagi kopi yuk, buka hari. Kak Tun. Tu mah. Tu mah. Oji sampai tu dek. Kau jangan lupa ulu solat. Tu mah. Lalu di solat kan. Solat lupa ni. Mencimpin teranak lari kau juang. Kita akan nunggu pulang teranak lagi tu. Ada wakilnya pulang pun tak. Oh, melintir di situ, di ujung tu melintir satu. Galak men itu. Ikut biar nak capu dah alam tahu. Tak nyampak. Aku anu pebot.
Kinyak. Oh. Menjauh tang boleh kan tu ya. Ya. Serak-serak Kejaran sana. Oh, kekem ya kalau itu. Kau ujung masih ada Kejaran. Kau ujung situ masih ada Kejaran. Serak-serak babi ke kejar. Podang tadinya yang lalu tadi. Ada kerja anjing kata dia deh. Mana lu ni? Oh, sawit tu. Kenapa ya? Hah? Apa? Katanya alan ya? Hah? Melawan. Aduh. Woi, duit sawitnya. Melawan. Woi, babi radang. Woi, anjur dari jalan pocik ya. Dari jalan pocik lah. Anjur dari jalan pocik lah, Jan. Di anjur dari jalan. Mana anjur nak pergi ya? Ano PL po, Cherry? Udah. Pisau ledo ah. Ada pisau. Kau, ambil. Mana? Kau. Elok. Nah. Elok man, elok. Aku
merusak tamanan petani, sawit, karet itu. Nah, yuk, masih ya. Oke, setelah pertarungan anjing kampung sama babi hutan, hasilnya sangat memuaskan dan membantu para petani. Hei, singa. Itu anjing saya, ekornya singa. Setelah nyampai ke bangkai, setelah melawan babinya. Oke, jangan lupa dukungannya. Ini seekor anjing pontong. Sampai juga tadi. Disaksikan terus channel Porbi bintang 31. Jangan lupa subscribe-nya sana. Oke. Itulah hasil buruan di siang hari, lokasi siang sangat basuh. Oke, kita akan kembali ke tempat yang tadi. Anjing kampung lawan hama babi, raja babi. Oke. Aku masih di semua. Jadi anjing tinggal capek. Ini ketemu orang di atas ini 2 ekor.